Bayani, ada guys itu, di segi itu loga sih sangat besar sih wahamba ya. Yang ngasih video sih di kino gini, ring like gini, harusnya kino kila YouTube video sih yang baca mata ubani. Asih sih, aku ini kino deh online love deh, asih aku kino lagi Guwahati ke Ganesh Guri wholesale ke site tali ba. Footpath apa menjadi lagu ni price yang mana kena 600 high ni fixed price 600 mana high price ni 600 ni maki original MRP se 1000 mungkin mana hamoi na high ba kalau aku ni handai ya hafta ama ni suria aku ni hangi se kalau mui na si tahu ya ba ya ada juga aku ni loud ba kalau ngarang dia muka hangi ngarang kena gigi mui tengam dagi sunggang gigi pun mapan help tu orang. Aduh, aku ina high ba 600 itu 600 high. Last aku ina high kena lagi 600 tangan le, aku le pesa lagi tu. Aduh, last mem fix mem high. Aduh, mana hangen, nang fix mem kaya nang high ina. Lagi juga sembilan mana 450 high le, 450 tu hand bunga maru ina. Aduh, mana last 450 tu yari tu aku isi 450 tu propon ni. Ring light sih. Aduh, mayam lagi yang halag eh. Mayam, aduh ini sih yang mina resi. Isi sini. Pot sih, sih sini, pot ti adum hai, pot sih ti lawa dah adum jai pot sih, jam sih kita buat sih, sih sini sih, sih sini, pot ti adum hai ko, sih sih. Semain ni se, kalau semain semain tu dunia. Amaya Malaysia hang dua kan tau yang halal kekos honda. Sekarang yang ambil jarak si, yang si semain tu bunyikok pos se, si sini, sini si sini, kami ambil ikon yang halal ke. Pos se semain ni yang musa, semain tu di pos se, semain ni, se, si se sah kau sangan musuh ya, si kalau ada sangan bagi, sangan musuh ya si sini lah. Si kan tau laga, si lagi tua laga, si esas. Si sangan berjaya semai na, semai sangan berjaya, ni se, besi semai kan tu berjaya. Di sini, yang mesti mayam aziz siap sel le, siap ya aziz, aziz sini, segi-segi kan nama kan nale jo segi-segi segi apa ni pos se, segi apa sini. Lagi asisna maki se, asisna maki kena, main plus main asisna asisna off ki, asisna plus main as light ki, low atau bah high atau bagi asisna maya asisna light change atau bagi, aduh ni, ayam ni jangan lakukan kemai tau dina high tau. Saya juga juga apa ke? Pos saya. Apa yang saya jual fiber lagi juga segera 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 mai pinol lagi pin dia segera segera hamsul lagi. Mai pin dia segala ini pin hal lagi. Segera segera hamsul lagi. Maki mari saja yang saya. Si mai mari ni bersih sih. Si mai mari ni. Mai mari ni sih. Segi mari. Mai mari ni sih. Mari. Aduh, hari ini masih sih apa lagi? Sih sih dah. Tu sih kan? Apa ya? Sih apa lo lagi? Sih sih sih. Mayam deh yang lagi sih. Hari sih sih nak apa? Hari sih. Sih leh deh sih sih. Hari sih leh masih leh ikan on terus kok? Sih on terus sih. Yang urus saya light se, mana? Light off tu ni, light tu off tu ni. Saya light ni, saya full light ni, kau saya light dah hantar, saya nak kau kau tahu tak?
फुल लाइन नै छ से अ लाइट त पुरा गन्दा होसिना गन्दा को भगवान छ से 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 अलि पजन मंगा लेन से लाइट छ से पजन मंगा ले से अब से लो त हो लगे लो ऐसे के ना फ्लास फ्लास आपो त बनि ना लाइट तो ना अनि म गन्दा होसिदा डायरेक्ट पान होसिदा सम के ना हो भगवान से अजय मैं लो तो रंगे ये से फ्लास जावे ना से खर रंग रंग सिसिंग है अजय लाइट से पूरा ब्राइटनेस पीरा मतलब नामों से मम्मी चला हुआ है ना ये फ्लास हापने ना इन्हें सिगो जिसे जिंग ऊपर निकला बा अजय सी चेंज तो रोगे लाइट से तू लाइट चेंज तो रहे से से मक्का में हम चेंज तो बजा आए लाइट से अदूनी तू मक्का क्या हम चेंज तो बजा आए अदूनी ऐसे किसी लोगों ने प्रेस तो बजा एक और सीखे से प्रेस तू से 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 प्रेस तो दें सिगा सिगा ऑफ तो इन सीखे से ऑफ से ऑन से ऑफ से ऑफ तो रखो मैं हम से वीडियो इसलिए संजय लगे थैंक यू मैं हम अदू मैं हम वहाँ मना आई एम कक मो है जगे ऐसी की पोस्ट से ऐसी ये कोई सीजन सीजन नहीं हम वो देसी हान सीजन नंबर न्यू स्टार्टिंग द अजी से सीजन नंबर थाई नंबर इसी पोस्ट से ऐसी की स्टेन से ऐसे कहना होगा सीजन नंबर नंबर इसी स्टेन से ऐसी मैं हम लोग भी बजाया कोई सिगे लोग बदले सी यू से सातु कहना है बनी को अदो अखोई ना सिला बस हम जाएंगे लोग बनी सीजे हाँ जी सेम अखम लगे गणेश बोली देख लोग बनी अखोई से अदो मैं हम सी लोग भी उसी जाम नंबर इसी पोस्ट जो सीजन नंबर की तो बगी जाम नंबर बनी कौन सो होंगे को क्या नुम सीजन नंबर यानी कोई का सीजन नंबर कोई रे मोल ऐसे लोग भी सीजे सीजन पोस्ट ना नंबर इसी सीजन फिर ना वांग बनी सीजन Pajana wang ini, sih. Ini pajana wang. Asih sih makis sih sih ga gantap bayar. Sih, si wang han bayar ni. Si wang han bayar ni. Aduh guys, sih sih jo. Jadi sih itu loga si sangan bayar si wang han bayar ni sih sih itu gantap loga. Yang wang mana sih? Aduh ni sama yang. Hai, lo sendiri lagi, Mayang. Bye bye.